Hello guys, welcome back to my channel. Also today we will go so sekarang kita pergi menuju ke Pekan Betul. Di hadapan saya ni ialah mini stadium Betul, okay, ataupun kompleks Pekan. Okay. Betong lama. Apakan betong lama? Memang lama lah. Pasal ni, kalau kita tengok pun bangunan dia pun masih lagi daripada bangunan kayu. Di depan sana tu ada Shell petrol pump. Okay. Di Pekan Betong kita cuba dekat-dekat sikit tengok apa yang ada. Sebab hari ni ialah hari Sabtu, so belum ramai sangat. Okay. Jadi kiri kanan saya ni menjual hasil-hasil hutan, buah-buahan. Okay. Depan tu ada top, ada super bank, online bank. Dalam van tu dia. Kan lama betul ni memang lama lah. Masa zaman. Ini ialah kawasan DIY betong. Ya, nak saya pergi beli earphone tu. Jangan lupa bagi signal light nak masuk. Okay, ini ada hotel sebelah kiri saya. Hotel namanya Hotel Medan. Okay, inilah pekan betong. Okay, pusing lagi. Ini adalah tempat makan. Apa nama? Betong Cafe Restaurant. Di sebelah dia tu ada 7 Mart 24 hours. Depan tu kawasan yang di depan tu kalau waktu malam, kawasan tu memang pulang sikit. Yang panggil tempat ni ialah Rumah Asap. Sebelah ni ada satu bank BSN.
pakai gerobak. Lama betul dah sudah berpindahlah ke IPD baru. Dah dikosongkan. Di depan ni ialah majlis daerah Betong. Di sebelah majlis daerah ni ialah masjid. Itu masjid. Sekarang kita akan lalu di kawasan kampung. Di sebelah kanan ni stadium tadi tu. Ini belakang dia. Kita lalu ke kawasan kampung pula. Di sebelah ni ialah medan. Sebelah kiri saya ni ialah medannya ke. Kalau malam meriahlah kawasan ni. Kalau siang memang biasa tutup. www.kasafm.my. Dan bercerita pasal Ismail Izzani dicalonkan minggu lepas, satu minggu dalam carta. Ini dah Bad Guy Channel Cats 30. Begitulah perjalanan kita sebentar tadi menjelajah Pekan Betong. Sekarang saya nak balik rumah dah ni.